Sedikit perkembangan sukan, kejohanan Liga Premier Hoki Malaysia MHL TNB 2016. Kelab Hoki Kuala Lumpur KLHC mara ke separuh akhir selepas mengalahkan Universiti Kuala Lumpur UniKL 4-1 dalam aksi suku akhir di Stadium Hoki Lembah Pantai. Sebaik perlawanan dimulakan, kedua-dua pasukan mempamerkan aksi pantas saling berbalas serangan dengan menyaksikan beberapa percubaan bahaya. Berselang 10 minit berlangsung, jentera tengah UniKL tampak seakan longlai. Pada minit ke-14, KLHC membuka tirai jaringan menerusi pukulan sudut penalti oleh Muhammad Umar Buta. Namun 10 minit kemudian, UniKL berjaya menyamakan kedudukan satu sama menerusi darah James Walsh berpunca dari pukulan sudut penalti. Bersambung babak kedua, KLHC terus mengganas apabila berjaya meledak 3 lagi gol. Gol padang Harvinder Singh, Muhammad Haziq Samsul dan Pedro Lopez Alonso memastikan KLHC mara ke separuh akhir selepas mendudukkan UniKL 4-1.